Kalau dia je lah, kalau panas, dia tak boleh lah. Bukan kita nak berniaga 2 jam, 5 jam, 8 jam, tak boleh. Tapi tu tahu kipas sendiri. Kalau tak ada kipas macam mana nak buat? Kita duduk tengok panas, tak boleh. Pening balik. Pen ni tak kuat sangat. Dia boleh terik panas je. Kalau angin masuk sini semua panas. Kipas tu. Tapi kipas saya dah buruk dah.